Lama juga tak datang Port Dickson ni geng. Kali ni kita orang decide nak short getaway je. Santai-santai, tak nak rushing-rushing. Sampai je dekat sini, vibe dia memang lain sikit. Tenang, angin laut pun sepoi-sepoi. Orang pun ramai datang lepak-lepak jalan-jalan santai-santai dekat sini. Dulu kita pernah bawa mak naik beca kan? Jomlah geng, aku belanja. Kita jalan pelan-pelan sambil tengok laut dan tunggu sunset. Kadang-kadang simple moment macam ni kan yang paling best tau. Dekat belah sana tu banyak tempat lepak, banyak kafe-kafe. Tapi kita orang tak nak pergi sana lah. Kita orang nak tenang-tenang je, lepak-lepak, ambil angin laut, santai-santai dekat sini. Nice tu. Dia catch dia punya sunset. Kita orang dekat depan PG Waterfront sekarang ni dengan Adi sedang mencuba mengambil the best view kat sini. How is it? Nice. Look at that. Sunset dekat sini memang cantik. Langit bertukar warna pelan-pelan. Memang bagi mood kita relax betul. Ada my flight, ada lagi kite. Kite. Oh, kite. Ada toy kat sini. Ada main bubbles. Diamonds. Wow. Petang dah makin meriah guys. Ada orang nak jual bubbles, layang-layang, mainan kanak-kanak. Dekat depan tu boleh nampak orang naik basikal dengan boleh naik ride sekali. Ride tu boleh naik sampai 4 orang. Memang nampak ramai family enjoy momen bersama.
ada Chargy, ada Maybank. Yes. Careful, careful. So kita dah enjoy moment dekat pantai dan tengok sunset tadi kan. So jom ikut kita orang pelan-pelan balik ke hotel. Parking 2 F value mart. Jangan siri lah kita lepak. So kali ni kita orang duduk dekat hotel ni. Nama hotel dia The Best Location. Memang strategik gila location dia. Ada pusat haiwan lah yang. Ada Gold dekat dengan Pizza Hut. And then you go PD Waterfront kat sana je. And then TF Value Mart kat sana. Oopsie. Tak, bilik kita orang special. Ada special lock. And this is our room. Besar gila. Dah bersepah tu. Dah boneka kat situ. Nice location. Ada big TV. And as usual, that's what's good. Boy. Lepas kita orang check out, kita tak terus balik. Kita orang singgah dekat warung Salai ni. Nak tahu lebih lanjut, kena tengok shots kita orang. Okay, bye. Kami jelajah dunia, mencari makna setiap ceria. Tanpa arah, tanpa peta, sesat bersama itu bahagia. Dari kota ke desa yang indah, setiap rasa jadi memori terindah. Mencari halal di bumi asing, rasa tempatan hati pun tenang. Kami Dutch Love, kembara jiwa, menyantuni insan di setiap benua. Cinta negara, cinta budaya, memburu rasa penuh bermakna. Makan dan jalan, itulah gaya, rezeki halal jadi